So korang semua tahu pasal Transformers kan? Daripada movie Michael Bay, kartun-kartun dia, Beast Wars, Animated, Armada, Cybertron and so forth kan? Yang ni aku nak cerita pasal sejarah Transformers. Macam mana Transformers boleh jadi and macam mana dia berjaya buat masa ni kan? Sampai sekarang. So cerita dia macam ni lah. Transformers ni memang bukan daripada Amerika sebenarnya. Dia daripada Jepun. So Jepun pada tahun 60-an dengan 70-an, diorang post World War II lah. Diorang dah nak tingkatkan ekonomi diorang. So diorang cerita toy-toy macam-macam. So masuklah sebelum apa dikatakan Transformers Diaclone, and then diorang ada buat satu lagi Transformable Robots punya toy line panggil Microman, semua bawah syarikat Takaratomy. Konsep beza Transformers dengan Diaclone sebelum Diaclone dijadikan Transformers lah. Diaclone ni typical Japanese fashion mecha. So, jadi Transformers pada asalnya diorang mecha yang ada pilot manusia macam Gundam semua tu lah. Yang twist dia tu, dia boleh transform jadi lori, transform jadi kereta, jadi jet semua tu. Tapi sebelum tu pun Diaclone diorang asal dia, diorang mecha yang boleh gabung macam Megazord Transformers pula, Megazord Power Rangers. So diorang dapat idea. So pilot-pilot manusia ni diorang akan guna mech macam ni, dia boleh transform jadi kereta macam Lamborghini, macam lori yang Optimus Prime semua bagai tu lah. Nama Optimus pun dalam Diaclone bukannya Optimus Prime pun, Grand Convoy. So jadi bila Takaratomy diorang tengok, Diaclone ni popular lah kat Jepun, so macam mana diorang nak expand market diorang kat overseas. So diorang ada buat toy fair, masuklah Hasbro. Hasbro nampak style juga toy ni, robots yang boleh transform jadi kereta. Diorang pun macam like, okay, kita nak buat macam partnership lah dengan Takaratomy. So bila diorang bawa ke US, diorang pun dah start fikir, okay, diorang pun takut, okay, the American punya consumer, dia punya customer base, diorang mungkin tak minat konsep mecha ni sangat. So diorang ubah suai story dia sikit. Diorang pergi kat Marvel. Time tu Marvel at its peak lah. Diorang, korang tahulah, comic Spider-Man, X-Men, Fantastic Four. So jadi diorang bagi idea tu, diorang punya toy tu dekat head editor of Marvel, Jim Shooter. So Jim Shooter, dia create lah konsep Cybertron. Dia ubah suai daripada the mech jadi robot yang alien, and then dia buatlah kira law dia semua bagai. Tapi Jim, dia nak ada orang bantu dia dalam projek tu. Pada time tu, kalau sesiapa penulis dekat Marvel nak buat komik untuk toy line, diorang semua tak nak, sebab siapa yang dapat story untuk buat komik toy line itu considered a death sentence. Diorang sendiri tak nak usik. Tapi dengan kejayaan seorang penulis, Larry Hama, yang tulis komik G.I. Joe, Jim Shooter pergi dekat penulis terbaik Marvel ada, iaitu Bob Budiansky. Bob pun tengok, okay, karakter-karakter ni, dia pun tengok, okay, Megatron, time tu Megatron pistol, tengok Optimus. So dia start lah tulis, bagi idea, letak nama, letak personality diorang semua bagai. So jadilah di Autobots dengan the Decepticons. Dekat situ ramai orang soal banyak benda juga, macam okay, kenapa ada setengah robot boleh transform jadi pistol, cassette player, jadi kereta semua tu. Sebab toy line Takara ni bukan takat Diaclone tapi Microman. Microman ni pun dia punya toy line yang everyday object, household object, macam phone, camera, pistol tu bukan household item dan sebagainya. Bila Marvel dah incorporate semua aspek yang perlukan untuk buat Transformers ni kan, mulalah diorang punya marketing push. So keluarlah iklan Transformers kat TV. Pada mulanya diorang start dengan comic books dulu. Kira comic books tu dia bagi story, bagi konsep, introduce kepada bakal franchise Transformers ni dekat semua watak-watak kita kenali. Masuk je kartun dia, franchise Transformers meletup. Memang meletup aku cakap. Kartun dia pun tu diorang buat jadi boleh dikatakan half hour commercial. Kartun dia bukan je nak macam entertain kita, padahal sebenarnya kartun dia tu nak jual dia punya toys dia tu. So begitulah cerita dia. Jadi bila Transformer jadi successful pada tahun 80-an, dia expand lagi. So dekat US diorang ada animated shows Transformers yang eksklusif. Dekat Jepun pun ada. Macam dekat Jepun diorang ada Super God Master Force, Beast Wars 2, yang lain daripada Beast Wars yang kita tengok CGI tu. Yang ni dia memang anime gila lah. Leader dia bukan Optimus Primal tapi Leo Prime. Optimus Prime boleh berubah jadi lion. Lepas Transformers Generation 1, Generation 2, masuk Beast Wars. Dekat situ dia fokus kat anime pula. So diorang adapt Japanese anime Transformers kepada English. Mula pada tahun 2001 dengan Transformers Robot in Disguise. Lepas tu ada Unicron Trilogy yang boleh dikatakan lah, iaitu Armada, Energon, Cybertron. Masa tahun 2007, kita dapatlah movie live action Transformers kita semua, boleh kata nostalgic lah, Michael Bay punya Transformers. Lepas tu 2009, Revenge of the Fallen. 2011, Dark of the Moon. Memang nostalgic. Ni pun aku rasa lagi tua lah. Aku ingat lagi dulu aku tengok Transformers, ibarat Transformers keluar 2007, dah 16 tahun sejak the first Transformers
Transformers live action movie keluar. Bayangkan. Lepas tu sekarang dah ada 5 sequel, aku tak nak sebut lagi 2 tu. 2 movie tu disappoint aku gila. Bumblebee lah yang kira bagi aku faith dekat franchise terbalik. Lepas tu dengan Rise of the Beast, macam mixed bag. Ada yang suka, ada tak suka. Aku dalam golongan yang suka lah. Tapi sekarang ni pun Transformers masih lagi popular. Bukan takat dengan lore dia, tapi dengan adult collectors, orang yang memang nostalgic dengan franchise tu. So diorang ada toy line yang fokus kat budak-budak, and then dia ada fokus dekat dewasa, iaitu Transformers Generation. So macam tu lah dia punya sejarah Transformers. Ramai tak tahu yang diorang mula daripada toy line Takara, iaitu Diaclone. Tapi jangan risau, Diaclone masih wujud lagi. Pada tahun 2016, diorang bawa balik Diaclone, tapi Japanese exclusive lah. Dia punya figures dia tu lagi detailed bandingkan apa yang Hasbro buat dengan Transformers. Walaupun sekarang ni dia punya toy line dua-dua buat, kira quality control semua Hasbro dengan Takara Tomy diorang monitor. Diaclone ni dia mahal sikit sebab dia punya detailing, dia punya structure, dia punya articulation semua tu. So jadi pada para peminat lah, boleh tengok kat website Takara Tomy ataupun Tomy Shop, diorang ada lah. Kadang-kadang ada kejumpa kat Malaysia, tapi kena tengok kedai-kedai tertentu lah. Comic book dia pun memang lain, dia punya story dia. Dia tak ikut yang macam movies ke kartun. Dia buat cerita dia sendiri, tapi dia lagi kembangkan konsep yang ada. Macam mana apa Transformers dilahirkan, padahal diorang dibuat lah daripada kilang. Bukan kilang betul, kilang kat Cybertron lah. Transformers ni dia punya universe dia tu memang luas, macam Star Wars. So sampai sekarang pun aku daripada kecil, sejak tengok movie-movie Michael Bay tu, sampai sekarang pun aku collect. Cuma aku start small, aku terpaksa kena start dengan yang core class, iaitu yang saiz kecil macam ni, RM50 je. Nak beli yang beratus-ratus tu memang aku pokai lah.